No. <coughs> ha. 9. Hadis yang ke-9. Baik. Jadi kita baca hadis yang ke-9, kemudian kalau ada waktu kita sambung hadis yang ke-10. Qala muallif hafizallahu taala wa nafa'na bi ulumihi fid darani amin. Hadis yang ke-9 an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qal, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه شيء أم لا فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا رواه البخاري ومسلم Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bersabda Apabila seseorang kamu rasa sesuatu di dalam perutnya Adakah keluar sesuatu ataupun tidak Maka janganlah sekali-kali dia keluar daripada masjid Sehingga dia mendengar bunyi atau mendapati bau Ini hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim Baik Jadi daripada hadis ni Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Nabi menyatakan Uh, apabila seseorang daripada kita berasa sesuatu yang tak sedap di dalam perut rasa macam nak uh, buang angin jadi dia syak adakah keluar sesuatu ataupun tidak selalunya keluar uh, kalau sakit perut ni dan tak kentut berak dua tu eh. dua tu ya. Eh. jadi jarang orang sakit perut keluar goli jadi yang keluar ni najis sama ada apa kentut ataupun berak. Baik. Jadi Nabi sebut kalau kamu rasa sesuatu dalam perut rasa tak sedap. Jadi duk syak keluar ke dak, keluar ke dak? Anginlah maksudnya. Berak jarang keluar ke dak, hang tak Hantar tengok lagi. Duk tanya keluar ke dak. Jadi yang keluar ni angin ataupun apa kentut ataupun tidak. Maka kalau syak macam tu Nabi sebut jangan sekali-kali dia keluar daripada masjid Iaitu untuk pi ambil uduk kerana dah batal Sehingga dia mendengar bunyi atau mendapati bau Maksudnya Nabi kata tak payah nak pi ambil uduk kerana ingat batal Selagi mana tak dengar bunyi ataupun bau Jadi kentuk dua Tak bunyi bau ataupun kedua-duanya sekali Ini pikir Nah, ini memang game bagai nyok tu kentut sedia. Tak kentut marah hujin. Jadi kentut tuan-tuan dirahmati Allah membatalkan wudu. Karena antara perkara yang batal wudu empat. Yang pertama kalau um, kalau keluar sesuatu daripada dua lubang kemaluan. Keluar sesuatu daripada lubang kemaluan depan belakang batal. Satu. Yang kedua menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Tiga, menyentuh ajnabi yang bukan mahram, kulitnya tanpa lapik. Dan yang keempat, tidur tidak tetap papan punggung. berlaku salah satu ni batal wudu. Jadi dalam perbincangan kita ni Dan berlaku salah satu perkara yang batal wudu iaitu keluar sesuatu daripada lubang kemaluan depan belakang. Kentut ni keluar daripada situlah. Ya kalau keluar batal wudu. Cuma dia syak. Keluar ke tak? Keluar ke tak? Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi kalau syak sesuatu keluar ataupun tidak, Nabi kata kira tak tak keluar apa, apa selagi kalau kamu tak dengar bau, kamu tak dengar bunyi ataupun kamu bau. Jadi kalau tak ada bukti kata kamu kentut, maka kira tak batal. Kerana ini ada hukum dia syak sama ada kentut ataupun tidak. Jadi hukum di sini tuan-tuan dan rahmati Allah, Nabi kata jangan keluar maksudnya wuduk kamu tak batal kerana kamu hanya syak baik kita tengok sedikit keterangan hadis di atas adalah salah sebuah hadis yang menjadi dasar hukum syariat daripada hadis inilah ulama mencipta sebuah kaedah fiqah yang sangat penting dalam Islam iaitu al yaqin la yazulu bisyak Artinya tidak dapat dihilangkan keyakinan dengan sebab keraguan. Jadi daripada hadis ni ulama keluarkan satu kaedah fiqh yang sangat hebat yang digunakan pakai dalam uh, syariat Islam iaitu yakin takkan kalah hanya disebabkan dengan syak. Yakin 100% syak 50 50. 50 nak lawan 100 menang ke 100 yakin takkan hilang disebabkan dengan syak menang kat yakin lagi jadi dalam kih di atas tuan-tuan dan -tuan rahmati Allah dia yakin dia ada wudhu hak ada wudhu yakin 100% cuma syak batal ke tak yang dia syak batal ataupun tidak maka syak tadi tak boleh nak kalahkan yakinnya dia ada wudhu jadi kalau takat syak kentut ke tak kentut ke tak jadi tuan dan rahmati Allah hak tu menang ke tak kentut maknanya tak batal wudhu kamu ha. jadi itu kaedah pekah yang ulama ambil daripada hadis Nabi SAW kalau sekadar kamu syak maka tidak boleh menghilangkan keyakinan yang ada sebelum tu lagi baik melalui kaedah ini ulama fiqah berkata seseorang yang yakin mempunyai wudhu dan ragu-ragu tentang wudhunya sudah batal ataupun belum maka dia dikira masih ada wudhu jadi dalam kaedah ni kata ulama fiqah siapa yang yakin dia ada wudhu kemudian dia ragu-ragu dengan wuduknya sama ada batal ataupun tidak maka dia dikira masih ada wuduk kerana wuduk yakin batal syak syak tak menang kalau ada yakin jadi syak tak boleh kalahkan yakin jadi menang ke yakin iaitu wuduknya ada hak ni bagi apa ni bagi 50-50 kentut kedak kentut kedak tapi kalau belakang lekang kapek handuk tanya lagi sampai berlubang kapek bau ni pingsan empat orang belakang ha, jangan buat main Tonton bab busuk ni antara bukan takkan orang malaikat lagi tak suka bab busuk ni busuk benda busuk malaikat tak suka malaikat benci benda busuk siapa yang duduk dalam masjid menunggu waktu daripada satu waktu ke waktu yang lain maghrib nak masuk isyak contohnya dia akan mendapat doa daripada malaikat selama mana tidak berhadas Tuan-tuan nak, nak, hadah hadas maksudnya batal wuduknya. Selagi tak batal wuduk, malaikat do doa kat dia. Ha. Baik, nak batal wuduk dalam masjid, tuan-tuan duduk dulu ni. Nak batal salah satu dan empat tadi kita sebut. Tidur tidak tetap papan punggung. Adakah orang tidur dalam dalam masjid waktu maghrib kan isyak nerak? Payah jumpa. Tak ada. Tiga, adakah bersentuhan antara lelaki perempuan bukan mahram? Tanpa lapik. Tidak Tak ada. Duk dengan laki pun jarak-jarak. Eh, payah sentuh. Dua. Hak batai wuduk apa dia? Menyentuh kemaluan dengan tapak tangan. Ada kan? Ambui hamba ni tambah. masjid ni. Dua pun tidak. Maksudnya salah satu satu yang yang berpotensi untuk batai wuduk dalam masjid. Keluar sesuatu daripada lubang kemaluan depan belakang. Sama ada berak, kencing, kentut. Dua tu eh. Tiga tu. Yang boleh batai jadi tuan-tuan dirahmati Allah hak ni hak family lah jadi kalau keluar salah satu dua tiga ni batai tuan-tuan ada ke orang berak dalam masjid ada kencing pun tak selalunya kentut jadi bahasa mudahnya malaikat akan doakan kebaikan selama mana tak kentut kentut je jam malaikat tak suka busuk tuan-tuan kalau nak kentut pergi cari pokok di luar pokok-pokok mau. cuma kadang, kadang pokok pun mampu buat bangkai makan ke darah minta ampun tau lah pokok muka dengan boleh mampu lagu tu oksigen terlebih dia pelepas dalam pokok tak jangan lepas dalam majid malaikat tak suka tuan malaikat cukup benci wawusu dalam hadis lain Nabi sebutkan oleh um, uh, kata Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dalam satu hadis dia sebut tuan-tuan saat orang beriman bila meninggal dunia ni kata Abu Hurairah orang beriman bila mati Maka Allah Subhanahu Wa Taala telah kirimkan malaikat mencabut nyawa ni. Ni tugas malaikat cabut nyawa. Baik, setelah malaikat cabut nyawa, tuan, tuan akan ada dua malaikat tukang sambut. Ada lagi dua malaikat dia tukang sambut roh yang keluar ni. Saat roh orang beriman dicabut, lalu dua malaikat tadi sambut roh tadi dan dua malaikat ni akan bawa roh ni naik ke langit. Dia akan bawa dan waktu dia bawa ni tuan-tuan roh ini berbau harum wangi macam kasturi bau dia wangi ahli langit para malaikat para anbiya penduduk di langit depa bau wangi mai pakak dok menyembang hei, hey, bau wangi tak mana mai lalu dibuka pintu langit disebutkan ini wangi yang datang daripada bumi iaitu roh orang beriman yang mati wangi tu bau malaikat penduduk di langit seronok dia buka pintu langit sambut roh tu datang dan saat roh tadi mai lalu malaikat kata apa malaikat mendoakan kebaikan semoga kamu mendapat rahmat daripada Allah wahai roh dan semoga jasad yang kamu guna untuk diimarahkan dengan amal ibadah juga dirahmati Allah Subhanahu wa taala tengok roh orang beriman tuan-tuan saat dicabut oleh Allah Kemudian malaikat yang ditugaskan bawa roh ni naik ke langit. Malaikat ni akan bawa satu benda yang sangat harum. Malaikat di langit dok bau, wangi sungguh. Buka pintu langit, puji pula. Puji roh, ni roh yang baik ni mai pada bumi. Semoga Allah rahmati kamu roh. Jasad tak ada, jasad dok bawah. Semoga Allah rahmati jasad kamu juga yang kamu guna untuk beramal. Lepas tu orang beriman tak boleh tinggai Iman amal Iman amal Jangan tinggai Iman dengan amal Benda yang yang sangat selari Takat beriman saja tak beramai Rugi Wal asr Demi masa Sesungguhnya manusia Innal insana lafi khusr Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian Illa lazina amanu wa amilu salih Semua orang manusia ni rugi Kecuali mereka yang beriman Kemudian beramal salih dan kena beriman kemudian kena beramai. Waktu ni nak kena beramai dah. Jadi orang yang beramai rohnya dipuji Allah, dipuji malaikat. Kemudian berbau harum. Ini ringkas cerita. Berbeza dengan roh orang kafir. Roh orang yang kaki maksiat kepada Allah, yang lawan Allah pagi petang siang malam, tuan-tuan waktu malaikat cabut, dua malaikat yang tugasnya menyambut roh tadi, dia akan sambut dan dia akan bawa roh ni naik juga tapi roh ni bau busuk bau bangkai. Malaikat bukan suka dia maki. Ha. Bot naik ke langit ni, malaikat di langit bau dah. Bom binatang bau busuk ni. Celaka orang oh, mai got mana mai. ada pada bumi, roh orang jahat, pintu langit tak buka. Malaikat laknat. Ni roh orang yang orang jahat, busuk nak mampoi. Eh. Malaikat bukan suka. Jadi, tuan-tuan, roh orang yang jahat yang kufur kepada Allah roh mereka berbau sangat busuk dan sangat uh, tidak wangi tidak harum dan dilaknat oleh para malaikat lepas tu malaikat tak suka bau busuk ni eh. lepas tu jangan duduk lepas kentut kot dan ni tempat malaikat duduk ni pantang lepas berdebung pantang lepa, eh. lepas dia lebih buat bodoh orang nak oh, teruk teman kita ni kadang tak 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 bunyi apa pun bau eh tak ada bau eh lepas tu pekat kali dia duduk tengok orang bau tau tau. buat kalut tu kadang dia gentuk. Tapi dia buat kalut. Dia gentuk dah tapi nak cover dia tengok orang. siapa gentuk ni. Padahal dia dah. Ni perangai lu ni pun berlemba. Dia nak cover ke dia, dia gentuk. Jaga. Aik. Tuan-tuan dirahmati rahmati Allah. Laki dah aik dah tambah perempuan. Cuma laki kadang luk -lak. Laki ni orang panggil ashabul luk -lak. Dia buat tak kalut. Kadang terlepas tak sengaja berdebum patut malu tapi dia dah minta maaf sana terlepas besalah kadang-kadang terkentut dia boleh buat bodoh buat tak tahu tapi perempuan tak ada perempuan lagi aib cuma bab aib ni tuan-tuan rahmati Allah Nabi ajak apa tutup orang tutup jangan duk hingap orang kita ni kalau jadi kih macam tu heboh habis tu kampung ha, nak tahu tak celaka tu orang buh celaka lu pasal apa? Lepas maya Aisyah bagi bagi salam pada bom terui. Tak apalah kut dia terkentut dok kemut lama dah tak larat. Nak tahan lah Cuma dah dia terkentut nampak aku nak. Jangan duk-duk cerita kau orang sebab aib. Kentut ni aib. Malu. Tobat tak mengaku lah. Naik teksi empat orang masa hujan, tuan-tuan tutup tingkap elok buka aircon bagi deras, tak ada seorang kentut, tak celaka. Driver bebel kereta dia busuk. Tanya tobat tak mengaku. Nak buat ke mana? Eh? Ibu bapa ayah, ayah dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, satgi dah sampai semua pakat turun satu tempat, semua satu tempat ya sampai. Sampai ke stesen, pakat-pakat turun empat orang, pakat hulung duit. Cukup dah duit so, setiap semua, setiap penumpang bagi. Cuma driver tak puas hati, siapa kentut tadi? Tuan-tuan, driver keluar kita sak sak sak. Ni tak cukup ni, hak kentut tak bayar ni. Dia kata, "Hai, hey, saya bayang awal." Ini. Oh, hang. Aku nak tahu sebab kentut ni. Petik dulu tu baru dia mengaku. Kerana orang takkan mengaku benda ni aib. Ha. Jadi, tuan-tuan dan rahmati Allah, bau ataupun bunyi itu tanda memang jelas kentut Ha. Jelas. Baik. Jadi Nabi ajak apa? Kalau selagi mana tidak ada bau, tidak ada bunyi, maka kiranya wuduk kamu tak batal. Eh? Kamu hanya syak. Eh? Tak keluar eh tu mainan syaitan tu dia nak bagi kamu wah-wah syaitan memang tugas dia bagi wah-wah dia ada tu perangai dia nak wah-wah tang ibadat Tang kedarah nasi tak ada orang pun seorang lagi wah-wah nak telan tak telan nak telan tak telan tak, telan. tak ada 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 naik motor sat di depan sat belakang sat tutup enjin sat buka balik sebab wah-wah tu bukan wah-wah tu gila babi sampai naik motor sat buka sat tutup sat buka ni bukan wah-wah ni -wah, tak wah-wah tang bab lain tak makan tak? naik motor tak? main tang ibadat wah wah ambil uduk kena tak kena kena tak kena takbiratul ihram masuk tak masuk masuk tak masuk tang ibadat ada saja wah wah ni kerja syaitan dah ambil uduk dah duduk sengap dah eh kentut tak kentut kentut tak kentut Nah duduk main kacau dah ni nak bagi kita uh, tak fokus pada ibadah maka tuan-tuan dirahmati Allah Maka Nabi ajarkan kalau tak dengar bunyi, kalau tak ada bau, kira tak kentut. Pakai wah tu eh, tu kaedah. Al-yaqin la yazuru bisyak. Jadi siapa yang ada wuduk, kemudian dia ragu-ragu wuduk dia batal ataupun tidak, maka ragu-ragu tadi tak kira, kira ada wuduk hak yakin. Hak ni kih bagi orang yang ada wuduk, tetapi yang diragui adalah batal ataupun tidak. Maka hukumnya tak batal. Maksudnya dia kira ada wuduk lagi. Baik, sebaliknya sementara orang yang yakin sudah batal wuduk dan ragu-ragu adakah dia berwuduk semula selepas itu ataupun tidak berwuduk maka dia dikira masih belum berwuduk. Jadi, kes kedua pula, tuan-tuan kita ada wuduk kemudian sakit perut masuk bilik air berak. Lepas berak, duk menyembang apa habis kurang, masuk Aisyah nak semayang masa nak sembahyang duk teringat eh aku ambil balik ke tak ambil tau aku ambil uduk tak ambil uduk tau yang tau ke berak sana ni berak yakin lah mau tak yakin sampai apa penuh singki penuh penuh tang, apa lubang jamban tu tak yakin lagi punya puas dah lega dah perut buang dah alhamdulillah cuma duk fikir ragu-ragu ambil ke tak ambil ke tak lepas keluar jamban ni dia ambil tak ambil tau Berasa macam ambil, berasa macam tak Sebab duk kali menyimbang Menyimbang kaki genjin Lupa terus eh? Nah. ha. Jadi berak-berak dah Cuma yang dia wah-wah Ambil balik ke tak, ambil balik ke tak Maka nak pakai buah mana ni Kaedah ni sebut Al-yaqin la yazulu bisyak Maka dalam keadaan yang kedua ni tuan-tuan Yang dia yakin apa dia? Berak Dia berak dia, ha, Yakin tadi berak Confirm aku berak Yang aku syak aku keluar tadi ambil ke tak? Ambil ke tak? Maka kaedah ni abang apa? Yakin tak boleh kalah dengan syak Maksudnya kira-kira tak ambil ni. Pakai hak yakin Yang berak Yang yakin hak berak Ambil balik tak ambil ni yang wah-wah yang Wah-wah kalah menang kat yakin Kira berak tak ambil Pergi ambil lain Ini bagi orang yang tidak ada wudhu Jadi tuan-tuan rahmati Allah Tuan-tuan kalau tak ada wudhu Kemudian wah-wah kentut ke tak? Kentut ke tak? Kita tak ada wudhu. Kemudian kita wah-wah kentut ataupun tidak? Kentut ataupun tidak? Baik. Tuan-tuan dia nak pakai buah apa? Ha, tadi kita ada wudhu. Dia ada wudhu. Kemudian lepas ada wudhu, dia wah-wah dia kentut ke tak? Kentut ke tak? Baik. Duk cerita kentut banyak sangat. Ambil hak batal wudhu hak lain. Tentang ambil wudhu, kemudian nak main masjid, duk fikir, tadi tersentuh bini ke tak? Sentuh bini ke tak? Sentuh bini batal. Kalau tak dapat, sentuh ke tak? Tadi macam dia bagi kunci, tapi macam tak kena pun. Eh, kau kena tau. Wah-wah. Kena tak kena? Kena tak kena? Batal ke tak? Batal ke tak? Kalau ada wudhu, kemudian baru main wah-wah, maka hukum yang kita guna pakai, pakai hak yakin. Ada wudhu, hak wah-wah tak pakai. Hak ni kalau ada wudu. Tapi kalau tak ada wudu, tiba-tiba dia berasa macam nak terkentut. Eh, kentut tak kentut, kentut tak kentut. Hak tu tu sedut wah-wah, hang kentut ke tak kentut serupa eh. Sebab hang tak ada wudu. Tu sedut wah-wah dah main tu. Ha. Jadi kaedah ni ulama ajak kalau kita wah-wah, kemudian kita nak pilih yang mana? Pilih yang yakin kerana wah-wah takkan menang dengan keyakinan. Yakin takkan kalah tak akan boleh hilangkan yakin hanya disebabkan syak jadi nak hilangkan yakin kena buat mai yakin hak baru baik contoh lain yang disebutkan sesiapa yang meninggalkan satu solat dan dia tidak solat dia tidak ingat solat mana yang ditinggalkan jadi siapa yang meninggalkan satu waktu solat cuma dia tak tahu solat mana yang dia tinggalkan. aku ada tertinggal satu waktu cuma tak ingat subuh ke dhuha ke ke asar ke maghrib tak tahu eh rasa macam isyak ah ha, pening dah tak tahu salah salah satu waktu yang dia tinggal yang confirm ada satu waktu aku tak semayang cuma tak ingat dah waktu apa lupa tu weh. baik tuan-tuan kalau jadi macam tu letak dulu hak mana yakin hak yakin tak semayang satu waktu confirm hak ni confirm aku tak semayang dulu satu waktu aku tertinggal confirm dah yang wah-wah waktu bila hak tu jauh wah jadi tuan-tuan nak hilangkan uh, selagi mana tuan-tuan dia nak kena qadar ni wajib kena qadar maka dia kena hilangkan syak kena datangkan yakin yang baru Maksudnya, dia nak bagi yakin bahawa dia dah ganti maka dia kena semayang dia yakin dia tak semayang maka untuk hilangkan keyakinan dia tak semayang tadi dia kena ganti semayang tu Cuma nak ngedi semayang mana? Waktu tak ingat. Baik, dia ajak ke mana? Tuan-tuan, dia wah-wah dia tak ingat solat mana yang dia tinggalkan. Adakah solat yang ditinggalkan solat subuh ataupun zuhur atau asar atau maghrib ataupun isya? Salah satu dari lima waktu ni aku tertinggal, cuma tak ingat waktu mana. Jadi macam mana dia nak kena buat? Dia nak kena qada waktu apa? Tuan-tuan disebutkan oleh para ulama wajiblah dia mengqada solat kelima-lima waktu lima-lima waktu dia kena solat setiap solat diniatkan qada baik jadi dia nak semayang ke mana ni tertinggal satu waktu ya satu waktu je tertinggal tapi tuan-tuan dia rahmati Allah kalau teka satu rasa subuh kot baik dia qada semayang subuh tuan-tuan waktu dia qada semayang subuh akan main tak keraguan eh kau doha ada syak doa ada lagi bila syak doa ada lagi tak doa menang kat yakin lagi maksudnya tak kodoh ay. aku masih tinggal setiap waktu syak takkan boleh hilang takkan boleh hilangkan keyakinan ha. walaupun dia kodoh dah subuh tapi doa berasa eh kau main yang doha aku tinggal maksudnya doa ada syak lagi jadi bila syak tak menang lagi menang kat yakin maksudnya tak kodoh eh. Jadi macam mana nak hilangkan keyakinan kata dia tak qadha dengan dia ganti dah semayang? Caranya adalah dia kena ganti kelima-lima waktu. Dia kena ganti subuh, dia kena ganti zuhur, asar, maghrib dan isyak. Setiap solat tadi diniatkan qadha. Kenapa? Kerana dia yakin meninggalkan solat. Yang yakin meninggalkan solat. Cuma dia meragui waktunya. Yang syak waktu. Yang yakin tak semayang, yang syak waktu. Jadi kalau semayang satu waktu Syok lagi Tak boleh hilang lagi yakin tu Ganti-ganti dah Tapi tak kuat Kerana dok yakin lagi tak semayang ha. Jadi cum, untuk hilangkan syok tadi ni Dengan mengkodol lima waktu Akan hilanglah syoknya itu Jadi dia semayang lima-lima waktu dengan diniatkan kodol. lalu kalau dia ada syok sekalipun syoknya akan hilang kerana dia buat mai dah yakin yang baru Aku dah ganti Jadi Aku tak ganti lagi Dah kalah dah Kerana ada yakin yang baru Iaitu aku dah ganti dah Ha ganti mai apa? Subuh Eh dohok kot Dohok mahu ganti dah Kau asak Asak mahu ganti dah Ha apa yang waktu apa? Jadi daripada lima-lima waktu Aku dah ganti dah lima-lima Kalau subuh aku ganti dah Kalau zohok aku ganti dah Aku ganti siap-siap Aku tak tahu waktu mana Maka dengan mengganti lima lima waktu baru mai yakin bahawa dia dah ganti dah. Selesai masalah. Itu kaedah yang besar. Kita boleh guna pakai dalam apa saja urusan peribadi ataupun urusan kehidupan kita. Guna. Pi makan di kedai, tuan-tuan makan cucuk 4 ke 5 biji. 4 ke 5 biji punggah. 4 biji ke 5 biji dah. Makan roti canai, kena si lemak, ambil kuih bawah sikit. Masa nak bayar, makan 4 ke 5 biji dah. Tuan-tuan kalau duk wah-wah maksudnya makan yang tahu makan eh? biji tak tahu berapa, -berapa biji yang yang kutahu aku telan sat ni kari pak berapa, berapa biji cok badak berapa, -berapa biji pulut udang pun kena lagi semua tu kira harga sama 5 dua dengan ah ha. sebiji 5 opang kan? yang kutahu aku makan tak ingat berapa biji duk rasa macam empat tapi rasanya lima mana eh? tuan, tuan Hak dia yakin dia makan Hak dia syak berapa biji jadi kalau dia bayar 4 biji saya lagi nak kereta ke 5 lah hmm, duduk menang tak bayar ni dia makan tak bayar jadi nak bagi hilang syok kata tak bayar dia kena bayar cuma kalau dia bayar 4 saja syok duk ada lagi ke 5 lah tak bayar lagi lah ha? kau bungkui jadi kalau 4 ke 5 4 ke 5 bayar 6 dia 6 biji lah ha? sebab kalau orang kata dia makan lima biji bang, mampu habis aku bayar enam dah. Empat biji ke, lima biji ke aku bayar dah. Confirm dah aku bayar. Berapa biji aku tak ingat, cuma tak lebih daripada enam. Paling kurang enam lah. Duk syok empat lima lah, bayar enam. Tapi orang bangun tak tentu, bagian nyok tak tentu. Empat ke lima, empat ke lima, dua. Hmm, bungkui. Dia ambil hak sikit terus, hmm, mampu habis bayar dua sudah Maksudnya kalau nak hilangkan syak kena bermain yakin yang baru. Ambil lebih tak apa. Lepas tu syak satu waktu ya. Tapi kalau semayang satu, duk syak lagi, balas lima-lima tu. Supaya dapat keyakinan baru bahawa aku dah ganti solat. Jadi hadis ni ringkah yang kita boleh sebut pada malam ni. Hadis yang pertama yang kita boleh baca. Tuan-tuan syak takkan boleh menang dengan yakin. Yakin boleh yakin lebih kuat dan syak takkan boleh menghilangkan keyakinan al yakin la yazuru bi syak ni kaedah besar yang ulama guna pakai apa benda sekalipun situasi ambil situasi ini. ambil hak yakin empat ke lima mayang uh, semayang aisyah tiga ke empat tiga ke empat rakaat tiga ke empat rakaat tuan-tuan kita duk rakaat hak sujud ni nak bangun ni nak duk tahiyat ke baru rakaat ketiga Maksudnya orang takkan syak uh, Kalau tiga ke empat, tiga ke empat Dua memang confirm dah Tiga pun confirm dah Cuma ni nombor empat kan nombor tiga Kau mau nombor si tiga Nak bangun empat Kau ni empat dah Baik, hak syak Tiga ke empat, tiga ke empat Hak confirm tiga Pakai tiga Kira tiga Tambah lagi satu ha. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah Kaedah ni guna pakai banyak tempat Kerana yakin akan kuat sekalipun datang syak syak tak dihilangkan keyakinan itu hadis pertama baik kita baca hadis yang kedua secara ringkas mudah-mudahan ada manfaat kerana hadis kedua panjang kita baca dulu separuh nanti kita akan sambung lagi separuh hadis yang kedua pada malam ni daripada Aisyah an Aisyah radhiyallahu anha qalat kharajna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi hatta idza kunna bil bayda au bi dhatil إن قطع عقد لي فأقام رسول الله على التماسه وأقام الناس معه وليس على ماء وليس مَعَهُمْ ماء فأتى الناس إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فقالوا ألا ترى ما صنع عائشة أقام برسول الله صلى الله عليه وسلم وبالناس وليس على ماء وليس معهم ماء قالت عائشة فجاء أبو بكر ورسول الله واضع رأسه على فخذي قد نام فقال حبست رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليس على ماء وليس معهم ما قالت عائشة فعاتبني أبو بكر فقال ما شاء الله أن يقول أن أن يقول وجعل يطعن بيده في خاصرتي فلا يمنعني من التحرك الا مكان الا مكان راس رسول الله صلى الله عليه وسلم على فقيهي فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى اصبح على غير ماء فانزل الله تبارك وتعالى اية التيمم فتيمموا فقال اسيد بن حضير ما هي بأول بركتكم يا آل ابي بكر قالت فبَعَثْنَا الْبَئِرَ الَّذِي كُنْتُ عَلَيْهِ فَوَجَدْنَا الْعُقْدَةَ تَحْتَهُ حديث panjang رواه البخاري ومسلم baik kita baca dulu dia punya terjemahan nanti kita akan sambung dia punya keterangan baik daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkata kami bermusafir bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sampai di tempat bernama Al-Baida ataupun Dzatul Jaish aku kehilangan rantai ia menyebabkan Rasulullah dan para sahabat berhenti di situ untuk mencari rantai itu dan yang pertama Nabi SAW ajarkan pada kita saat Siti Aisyah kehilangan rantai Nabi berhenti tempat tersebut dan cari dulu maksudnya tak salah kita cari barang yang hilang rantai, cincin, ataupun apa yang berharga tiba-tiba hilang maka tuan-tuan salahkah kita cari barang? tak kerana rantai Aisyah hilang sepatutnya Nabi teruskan perjalanan tapi kerana rantai dia hilang kita berhenti cari dulu sampai jumpa maknanya tak salah cari cari rantai ataupun harta benda yang hilang tak salah jangan kata biarlah dunia semua tu betul dunia tapi kena buang kan tak kalau tidak Nabi tak kata ke Aisyah ada Nabi kata dunia tu rantai tu Duk kaluk pun hilang habis lah. Bukan hak kita. Ada ke tu? Tak. Ambil. dunia ni tak salah. Dunia tempat untuk kamu bercucuk tanam. Manakala akhirat tempat untuk kamu tuai. Jadi jangan lempak dunia macam dunia ni tak ada manfaat. Tak. Dunia tempat beramai. Tuan-tuan nak kena beramal di dunia. Jadi Nabi SAW ajak kepada kita semua dalam hadis ni. Kalau hilang barang boleh cari ada waktu dia lah banyak usaha ketiak cari dulu walaupun tu dunia tapi tu hak kita ha, cari tak salah pun cari rantai jangan duk pakai buah dunia semua tu gila dunia dah sedar tak tak ada salah apa pun untuk kita cari barang kita yang hilang tu barang kita hak kita cari dulu rantai tuan-tuan dia rahmati Allah walaupun rantai uh, dunia ya dunia cuma jangan letak dalam hati itu perhiasan ada ulama sebut antara nabi yang membelah kambing yang banyak adalah nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan nabi Ibrahim dia belah kambing banyak tak tahu nak habak banyak mana sehingga kan dia kena belah anjing kena bagi anjing yang kawal kambing nak kawal seorang pekat tak dan banyak sangat kambing jadi bagi tugas kepada anjing anjing yang kawal Sekong anjing boleh kawal 40 ekor kambing. Sekong anjing boleh kawal 40 ekor kambing. Lebih kurang. tuan kambing Nabi Ibrahim tak tahu banyak mana. Cuma kata para ulama, anjing dia saja ada kat 40 ekor. Kalau sekong boleh jaga 40, 40 ekor darah meniri. Ya. Banyaknya anjing dia. Dan setiap anjing Nabi Ibrahim yang jaga kambing, dikalungkan rantai mah dia buh rantai mah kot lihat anjin ni ya. kita buh kat lihat bini salah ya? Lah? tak tu perhiasan cuma nak abak dunia ni duk tangan tu ya. jangan duk puluh lebih ya. Lepas tu salah ke cari kalau hilang tak salah ni Nabi ajak kalau rantai hilang barang kita hilang carilah hak kita cuma cari sampai ada tempoh ni kalau tak jumpa ke tak, tak apa lah nampak apa lah retiak dulu cari sampai jumpa ambil masa sah. hilang kan ada doa juga Nabi ajak kalau hilang barang minta doa kepada Allah subhanahu uh, wa ta'ala ijma' baini wa ya Allah himpunkan semula aku dengan barang yang hilang daripada aku bagi jumpa balik minta barang hilang ya Allah bagi jumpa balik barang doa boleh jumpa sebab tu barang orang yang jatuh luktoh ada hukum pula. Tuan, tuan jumpa barang, jumpa jam. Jam mahal kat 2000 jam tu harga dia. Mahal. Jam kita berdek ni. Ni jam mahal kat telefon ke. Rantai emas ke. Lagi mahal. 6-7 ribu harga rantai emas ni. Tapi rantai orang ni. Kita jumpa. Baik tuan-tuan. Kalau kita ambil. Kita kena istihar dulu. Ni rantai siapa ni. Tak jadi lagi hak kita. Tuan-tuan kena ambil Kemudian kena umum Boh dalam Facebook Tuan-tuan suruh tu tuan -tuan imam umum Bagi tahu siapa ada kehilangan rantai mah Pegang kat kita Kena umum dulu Sebab boleh jadi orang cari Cuma dalam tempoh setahun Kita ada umum Sebulan mula umum banyak kali Dah lama sangat tak ada Kita turun sikit dua minggu sekali Kemudian dah tak ada agak Sebulan sekali Tuan-tuan dah dekat setahun dah tak ada Maka rantai tu akan jadi milik kita dan orang tak tuntut tapi bagi tempoh setahun maksudnya orang duduk carilah dengan tempoh tu setahun bagi tempoh maka tuan-tuan kalau kita lah jadi macam tu tuan-tuan jumpa rantai mah tiba-tiba dekat sebelah bulan sepuluh bulan dah kita duduk belah mah tu orang tak main tuntut lagi maka masuk bulan yang ke sebelah tuan-tuan kena banyak berdoa Ya Allah janganlah bagi tuan dia cari mana boleh ke kita kan? Kena kita kena doa lah sebab hari kalau dia main hujung-hujung tak boleh hebat ha, doa dia pun doa ya Allah bagilah aku jumpa balik kita pula doa ya Allah bagi janganlah pergi dia cari ha. jadi doa sama makbul tak tahu maksudnya boleh tak cari barang hilang setahun tempoh dia bagi kita tak boleh guna lagi eh. biar tuan dia cari dulu ha. maksudnya tak salah cari barang jadi rantai Aisyah hilang tengah duk musafir Berhenti berehat Rantai jatuh tangguna, tangguna. Yang tahu-tahu ni Tadi ada lagi Kat sini, kat sini jatuh Cari tak jumpa ni Baik Nabi berhenti dan sahabat Untuk cari rantai Cuma masalahnya apa Tempat itu tiada sumber air Dan para sahabat juga Tiada bekalan air Masalahnya tempat tu ayak tak ada Ayak bekal pun tak bawa Kita bukan ambil duk ni, Kita nak pergi satu lagi tempat Tempat tu tak apa lah Ada ayak kot sini nak berehat sah dia berhenti sah nak terus berjalan pasal rantai hilang kena berhenti masalah yang timbul tempat tu tak ada ayak dan bekalan di dalam bekalan depa pun tak ada ayak tak bawa ayak sebagai bekal lalu mereka pergi mengadu kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mereka berkata cuba engkau lihat kelakuan Aisyah itu dialah penyebab Rasulullah dan kita semua berhenti di sini tempat yang tiada sumber air dan kita juga tiada bekalan air tuan-tuan sahabat-sahabat e, bahasa mudah kita bebai tidak boleh terus dah berjalan rana anak Abu Bakar rana anak Serina Abu Bakar kita kena duduk tangan ni dia pakat bebak Abu Bakar tengok Aisyah tengok kelakuan dia guna punca dia lah kita kena duduk tangan ni dah lah tak ada ayak tangan ni kita pula tak buat ayak bukan senang tak ada ayak ni susah Tengok kelakuan anak Mengadu kepada Sayyidina Abu Bakar Tuan-tuan dirahmati Allah Sayyidina Abu Bakar Bila orang yang mengadu macam tu Maka kata Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Maka Abu Bakar pun datang menemuiku Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sedang tidur di atas paha aku Nabi berehat tengah lena Di atas Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Baik Tuan-tuan Abu Bakar bila orang mengadu Dia pergi jumpa Aisyah Uh, maksudnya nak pi tegur lain kali jaga lelok barang ni kerana hang orang ni mau kena berhenti tak dia buat kerja apa nak duduk nani dulu cari tak ke susah kau orang ya, si ayah nak bagi nasihat kat anak lagu tulah tuan pi ke Aisyah kata Aisyah Saidina Abu Bakar mai ayah dia mai nabi duk tidur atas atas riba Baik, beliau berkata, engkau telah menahan perjalanan Rasulullah dan semua orang iaitu ahli rombongan mereka tidak jumpa air di sini dan mereka juga tiada bekalan air. Ayah dia memang macam nak marah. Mana? Maksudnya tuan-tuan boleh jadi waktu ni cakap slow-slow... Nabi duk lena, takkan nak terkah. Nabi duk tidur tu. No. Jadi main cakap pelan-pelan. Awak bagi hilang rantai. Dah lah tani tak ada ayah. Nabi kena duk tani. Si ayah marah anak. Dengan nada lugu tulah lebih lebih kurang. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, maka kata Aisyah Abu Sayyidina Abu Bakar menegurku dengan kata-katanya yang panjang lebar beliau juga menyucuk jarinya ke pinggangku kerana marah maknanya marah sambil beletiak tangan ni duk cucuk bukan cucuk apa pun geram lah maksudnya cubik dengan mana hang ni ayah marah anak anak pun dah kahwin dah Siti Aisyah kahwin dah dengan Nabi SAW bila Siti Aisyah kahwin dengan Nabi kata ulama Siti Aisyah berkahwin dengan Nabi Setelah Sayyidatina Khadijah meninggal dunia Pada tahun ke-10 Kenabian Lalu Rasulullah berkahwin terlebih dahulu Dengan isteri Nabi yang bernama Sayyidatina Sa'udah Lepas kahwin dengan Sayyidatina Sa'udah Barulah Rasulullah berkahwin dengan Sayyidatina Aisyah Maksudnya, Sayyidatina Aisyah berkahwin Orang perempuan kedua Selepas Nabi kahwin dengan seorang lagi perempuan Iaitu setelah Khadijah wafat kalau ikut turutan Aisyah isteri ketiga pertama Khadijah kemudian Khadijah wafat Rasulullah kahwin dengan isteri Nabi Sayyidatina Sa'udah binti Zamah kemudian baru kahwin dengan Sayyidatina Aisyah bintu Abu Bakar jadi Aisyah ni kalau ikut turutan isteri ketiga Nabi SAW satu-satunya isteri yang Nabi kahwini anak dara baik jadi tuan-tuan rahmati Allah waktu ni kahwin dengan Nabi lah duduk dengan Nabi Isteri Nabi, anak dia pun kahwin dah, takkan nak marah lebih kurang. Ha. Maka tu dah dirahmati Allah sambil duk cucuk pinggang. Marah. Ayah. Marah anak. Baik. Kata Aisyah, tiada yang menghalangku daripada bergerak kesakitan, melainkan kerana kepala Rasulullah berada di atas paha aku. Aisyah kata, aku tak bergerak, buat kerah supaya Nabi tak terjaga. Subhanallah. dan tengok isteri Nabi SAW Sayyidina Aisyah. Tuan dan dia kena cucuk Patutnya dia dah. Pak duk cucuk dulu tu. Tapi kerana Nabi duduk atas reba dia, dia kata tidak ada yang buat aku bergerak melainkan kerana Nabi duduk atas paha. Duk atas reba. Jadi kalau bergerak Nabi berjaga, tahan. Biar sakit tak apa. Janji Nabi tak terjaga. Ni isteri Nabi yang mulia. Isteri yang solehah saat suaminya tidur Tuan-tuan tengok macam mana dia jaga adab dia sebagai isteri. Baru comel. Ibu ibu kena belajar ni. Laki tengah tidur duduk kacau. Ni waktu kau tu duk terlelap, nak terlelap, letih. Baru balik duk menyandang, sandang elok kok koshen Duk nampak nak terlelap. Ha, tidak, tidak Bum kui. Kawan baru nak kelak. Dia pergi terkahlah. Ke Patutnya kena jalan slow-slow macam Mr Bean tu takut bergerak laju sangat dengar kat laki dia terkejut pelan-pelan jalan kalau anak-anak duduk ni habak diam Pok-pok duduk tidur no. ha. Nah. ni tak time laki duduk tidur lagi dia ingat pumpang-pumpang tadi tak masak apa pun laki dia baru gelap bunyi ya eh. buat tom yam buat tu bunyi macam-macam dah pun jaga tengok Aisyah macam mana saat suaminya tidur ni isteri pada isteri salihah ni tuan-tuan rahmati Allah Nabi sebut apa? Al-mar'atu salihah Iza nazarta ilaiha saratka Au kamakal Isteri solehah Saat kamu lihat wajahnya Menyebabkan hati kamu gembira Kamu jadi tenang Duduk serabut-serabut Bini mai Tenang Itu tanda isteri solehah Tapi kalau tengah duduk tenang Isteri mai serabut Jem Terbalik Tengah duduk tenang helok Duduk kanya helok bini mai Masam tu eh. Ni bawah eh. ni Isteri soleh kalau dia ada dengan kamu menyebabkan kamu jadi tenang, kamu jadi seronok lega. Isteri soleh. Jadi Aisyah radhiyallahu taala anha tengok bagaimana dia menjaga apa adab dia sebagai seorang isteri kepada Rasulullah. Tuan, tuan waktu Nabi tidur dia sanggup tak bergerak semata-mata takut Nabi terjaga. Ini isteri yang terbaik. Ummul mukminin. Baik. Jadi tuan, tuan bila dia tak bergerak, baginda terus tidur hingga masuk waktu subuh sedangkan tempat itu tiada air uh, tempat tu air tak ada dan mereka juga tak ada bekalan duduk daripada dar dar malam sampai subuh kemudian bila masuk subuh nak nak semayang nak semayang macam mana air tak ada dahlah tempat ni tak ada air bekalan pun tak bawa ah sudah nampak aku mana ni kemudian bila masuk waktu subuh disebutkan di sini kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat tayammum turun ayat tayammum jadi waktu dia pada tunggu duk cari rantai tak jumpa sampai masuk subuh tempat tu tak ada air dan mereka juga tidak ada bekalan air maka Allah turunkan ayat supaya tayammum bertayammum ganti kepada wudu tayammum ni kalau tak ada air tayammum ni dua sebab sama ada kerana uh, tak ada ayak yang kedua kerana tak boleh kena ayak ayak ada tapi tak boleh kena doktor kata tak boleh pergi kena ayak bahaya boleh rosak kulit dan sebagainya ni kena balut dulu jangan pergi kena ayak oh, ayak ada tapi tak boleh kena ha, ganti dengan tayamu jadi tayamu ni dua sama ada kerana ayak tak ada ataupun kerana tak boleh kena ayak ha, ni ayak tak ada Maka masa tu tak ada tayamum lagi, tak turun lagi ayat. Tapi disebabkan kisah Aisyah hilang rantai, maka turun ayat tayamum. Tayamum ganti kepada wudu. Tempat kita ni selalunya bukan pasal tak ada ayat, tapi pasal tak boleh kena ayat. Jarang tempat kita ni tak ada ayat sampai kena tayamum, jarang. Kebanyakan tayamum kenapa? Pasal tak boleh kena ayat. Tuan, tuan kalau bagan nyok tak ada ayak Takkan apa uh, Bukit minyak tak ada ayak Takkan satu pinang tak ada ayak Ayak lup lembok kan ha. Ah. Masih boleh lagi sumber air tu ada Payah nak berkata tak ada ayak Sebab memang tayamum ayak tak ada Tak boleh cari lagi ayak Masih lagi dalam dalam tempat yang ada ayak Ada sumber ayak Tempat kita ni ada sungai, ada laut, sedut muhung. Batu nak tayammum? Tayammum bukan sebab tak ada air. Tayammum sebab tak boleh kena air. Cuma sebut bagi lelaki tayammum. Kan ada depa kata ada orang ada isteri yang bila suaminya kemalangan, kemudian berbalut habis badan, tu dan masuk dalam hospital, hantar mesej kat ustaz. Ustaz, suami saya accident. Dia kena dengan ustaz tu. Allah, accident apa lebih kurang? Tak tahulah tadi balik kerja jatuh motor, hujan jalan licin apa lebih kurang. Ni duk wa nak kita pun doa semoga cepat sembuh lepas tu dia kata, lepas tu Ustaz nak tanya Tom Yam buat ke mana? aku nak aku tak hati buat Tom Yam, aku kerja makan ni tak lah nak buat Tom Yam aku nak awak tak boleh makan datang lain, bubuk tak boleh makan nak kena buatkan Tom Yam juga tak lah ni nak buat Tom rupanya nak abang tayam mum buat lagu mana dia pergi tanya Tom Yam, tak kemampu dengan kita-kita ke ni tanya pergi lelok nak buat tayam mum lagu mana dia pergi buat nak buat Tom Yam hanam tak respi ke apa ni jadi sebut begitu lah tayammum. Ayat ni turun bila? Ketika Aisyah hilang rantai, kemudian sahabat cari tak jumpa sampai subuh. Dah masuk waktu subuh ayat tak ada. Maka Allah turunkan ayat tayammum. Bertayammumlah. Baik. Turun ayat tu. Maka disebutkan ahli rombongan kesemuanya pun bertayammum. Ganti pada wudu semayang subuh. Usaid bin Hudair berkata, ini bukanlah keberkatan kali pertama disebabkan kamu wahai keluarga Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, mula dia marah. Tapi dia kata, ini bukan kali pertama berkatnya keluarga kamu sampai turun ayat Quran yang yang diturunkan oleh Allah untuk memberikan kemudahan kepada umat. Kerana kamu. Ayat Quran ini turun kerana hang, kerana keluarga hang Abu Bakar. Bukan sekali ini, banyak kali dah. Kisah apa hijrah Abu Bakar juga terlibat yang dia dipilih oleh Allah untuk berhijrah dengan Nabi SAW waktu duduk dalam gua anak Sini Abu Bakar Siti Asma yang hantar makanan anak dia juga ni dalam kisah ni tayammum disyariatkan kisah anak dia juga Hah. baik jadi tuan-tuan dia rahmati Allah jadi para sahabat dan Nabi SAW bila dah masuk waktu subuh ambil uh, tayammum ganti kepada wuduk kemudian semayang jadi dah cari tak jumpa dah hmm, tak jumpa dah rantai maksudnya ketiak-ketiak dah cari-cari dah tiba-tiba tak jumpa juga maka tak apalah kita teruskan perjalanan tak apalah tak jumpa bukan cari sampai jumpa cari sampai ada waktu ni bagi tempoh sikit cari kalau tak jumpa juga tak apalah tak ada rezeki ketiak dulu baru selesai tuan-tuan maka kemudian kami ingin bertolak ya, cari dah tak jumpa kata Aisyah kemudian kami ingin bertolak maka unta yang aku tunggangi pun bangun dan kami terjumpa rantai tu duduk bawah unta kalau unta ni bangun awal pun tak apa tak perlu cari lah kalau kita unta tu kena semelih nah, nah. marah unta ni rupanya duduk bawah unta unta duduk tidur elok tak bangun-bangun orang duduk cari dia tak bangun kot nak bangun cari sekali tak duduk kenyah nang tu unta tu Orang duk cari milau tak jumpa. Sampai subuh tak jumpa lah. Jom kita jalan. Dan bila bagi unta bangun. Lah duk bawah unta. Baik. Adakah memang jadi sengaja macam tu? Tak. Semuanya dah ditetapkan Allah SWT. Kalau unta tu bangun awal. Tak turun ayat tayamum. Tak turun. Allah nak jadikan sebab turun ayat tayamum. Unta tak bangun. Rantai duk bawah unta. Itu semua sebabnya. Berarti setiap yang berlaku ni, Allah jadikan sebab untuk jadikan sesuatu. Semua tu sebab-sebab. Sebab apa mati? Covid. Sebab. Ya. Tak ada Covid pun nak mati. Ke? Punca dia nak mati dah. Sebab je semua tu. Orang lain pun kena Covid buat tak mati. Dia kena mati. Sebab. Ya. Itu semua sebab. Ada orang kena jantung tak mati. Dia tak kena mati. Dia dah mati. Ada. Ada ada orang eksiden tak mati dia ni eksiden mati semua tu sebab likulli Shayin sababa setiap benda ni ada sebab yang Allah letakkan Nabi Adam diturunkan ke dunia kenapa sebabnya menghampiri pokok yang dilarang oleh Allah wala taqraba hadhihi syajarah jangan kamu hampiri pokok ini tiba-tiba dekat juga turun padahal memang nak turun pun bagi ada sebab matu umat nabi sallallahu alaihi wasallam diajarkan jangan tinggal sebab jangan dan jangan terlalu berpegang dengan sebab jangan tinggal sebab jangan pegang kuat sangat sedang-sedang ambil sebab ni urusan hamba urusan kita kena berpegang ambil dengan sebab cuma pegangan kita hakikat Allah sebab ambil hakikat Allah ni urusan hamba Makan ubat sebab sembuh. Hakikat yang bagi sembuh Allah. Nak sembuh tak sembuh tu kerja Allah. Kerja kita setiap makan ubat. Ha, jadi bahasa mudahnya dedan kita buat kerja kita. Ada orang dia kata tak mau orang-orang tua kan. Mak anak-anak nak bawa pergi hospital, nak bawa pergi berubat. Orang tua kata apa? Tak payah lah. Kalau nak sembuh, sembuh lah. Tak perlu hospital pun sembuh. Sembuh tak sembuh tu kerja Tuhan. Kita bukan Tuhan Kita hamba. Raja hamba, ambil sebab Kena ambil sebab Sebab apa sembuh? Pergi berubat Awak Semua orang berubat Perlu sembuh tak? Yang sembuh kan Allah Allah yang pergi sembuh Sembuh Tak sembuh Raja Allah Raja kita Pergi berubat ha. Kalau berubat dah Tak sembuh tu bukan Raja kita Kalau tak berubat Sembuh Tak ada berubat Sembuh Pun bukan Raja kita Kerja kita retiak berubat Jadi jangan tinggal sebab Makan Kenyang kerana makan Sebab makan tu kenyang Tuan-tuan boleh dah Allah buat kenyang tak makan? Boleh kita Sebab apa kita kenyang? Sebab makan Boleh dah Allah buat tak makan pun kenyang Boleh Tu kerja Tuhan Kerja hang makan Hak, -hak ni sudah bang memang kerja makan pun Banyak kerja kita ambil sebab dengan makan boleh dah Allah buat tak makan kenyang. Tuan-tuan, ashabul kahfi duk berapa tahun dalam gua. Tak makan pun. Ada dia bangun cari cok kodok ke apa-apa Allah bagi jadi kenyang. Dia boleh lena. Bukan bukan seminggu dua, tiga ratus tahun. Tiga ratus tahun tak makan. Duk elok eh. Allah bagi kenyang. Tak makan. Kenyang tak kenyang bukan raja kita, tu raja Allah. Kita ketiak makan. Apa saja tuan-tuan, Nabi Aaqaba dalam dalam sejarah waktu Nabi hijrah daripada kota Mekah nak pergi ke kota Madinah dalam perjalanan Rasulullah uh, bersembunyi di dalam gua Thur bersama dengan Saidina Abu Bakar. Baik kenapa sembunyi supaya orang kaum musyrikin Quraisy tak jumpa. Nak bagi depa tak nampak. Tuan, -tuan tempat yang Nabi sembunyi bukan bukan gua Sakan pun. Kerana kata Abu Bakar, kalau Abu Jahal tunduk nampak. Lubang tercorok sikit Maksudnya kalau, duk, kalau duk, main bilik, duduk, kalau duduk main belak lagu tu kan tuik ada. Nabi dah jangan bimbang, jangan takut. Inna Allah ma'ana. Allah bersama dengan kita. Maksudnya nampak tak nampak bukan raja kita tu raja Allah. Raja kita bersembunyi. Nabi nak ajak, ambil sebab. Tuan-tuan boleh ataupun tidak, Nabi tak gaduh sembunyi jalan macam biasa tapi Allah buat bagi dia tak nampak Nabi boleh? buat tak tahu yang jalan macam biasa aku akan buat dia tak nampak ha? eh boleh buat tak boleh pula tapi Nabi nak ajarkan kepada umat Nabi menyorok langgur awak kerana menyorok tu mereka nak nampak bukan tu sebabnya yang bagi tak nampak Allah kerana kalau Allah nak pergi nampak duduk langgur nampak pasal mereka menyorok bukannya gua betul pun lubang lah. Ya. Kalau tunduk nampak. Tak, kalau Allah tak pergi nampak, hang tunduk pun tak nampak. Jadi Nabi nak ajar ambil sebab. Sebab tak nampak, nyorok. Hakikat sebenar Allah yang tak pergi nampak. Kalau Nabi pun ambil sebab, ajar kat kita ambil sebab kita yang bukan Nabi, YB pun nak. Koklah lah nak kata dia YB kemas sikit lah. Tak, YB pun nak. Orang biasa lah. Kan? Lepas tu, nak tinggal sebab. Tak. Jangan tinggal sebab ambil sebab cuma pegangan hakikat Allah ni cara kita ada orang dia tinggal sebab terus semua serah ke Allah tak kena ambil sebab ketiak masing-masing tu kerja kita sebagai hamba dan hakikat Allah yang tentukan yang mana baik yang mana buruk mengaji tuan-tuan kerja -tuan, kita mengaji nak bagi faham ataupun tidak Allah bukan semua orang mengaji faham cuma sebab faham mengaji pasal apa boleh faham dah aku mengaji Awak tak mengaji tak boleh faham? Boleh. Cuma kerja kita mengaji. Sebab tu sebab untuk faham. Nak faham tak faham Allah. Duduk dalam satu kelas, cikgu mengajar 40 budak. 4 40 budak cikgu mengajar sama ya. Suara sama, bab sama, semua sama. Satu kelas. Tapi ada budak faham, ada budak tak. Nak bab guna, faham tak faham kau ajar cikgu dah. Cikgu kerja mengajar. Budak pun belajar. Faham tak faham kerja Allah. Tu kerja Allah kita buat kerja kita mengaji. Selesai masalah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa sekalian, jadi hadis ni panjang, dia punya keterangan pun panjang. Jadi kita baca dulu hadis dia dan kita boleh dapat kesimpulan banyak benda yang disebutkan ada hadis yang kedua kita baca pada malam ni antaranya ialah kalau barang kita hilang kita dibenarkan untuk cari sampai dalam satu tempoh untuk kita cari barang tersebut kalau tak jumpa hmm cukuplah tak ada rezeki. Kemudian diajarkan bagaimana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu uh, taala anha yang menjaga uh, tanggungjawab dia sebagai seorang isteri, adabnya kepada seorang suami, saat suaminya tidur dia tidak buat apa-apa yang boleh menyebabkan suaminya terjaga. Ini adab yang tinggi seorang isteri. Banyak pengajaran. Dan tuan dan pengajaran yang besar yang kita boleh ambil adalah Allah jadikan setiap yang berlaku ada hikmahnya mesti ada sebab Allah tak akan buat saja-saja Allah jadikan banjir Allah jadikan apa penyakit wabak semua ni ada sebab yang Allah nak bagi tahu kat kita ada orang kena banjir hilang habis harta ada orang hilang rumah ada orang hilang kenderaan ada orang hilang orang yang disayangi tuan-tuan, di sebalik orang kehilangan ada orang mendapat orang yang hilang dia mendapat pula ada kan seorang ibu dia pun kata Orang nak bagi bantuan Tanya kakak nak apa Nak baju nak Nak seluar nak Nak pakaian nak Ataupun nak susu pun ada Abang je nak apa Dia kata Susu boleh Susu budak Lepas tu dia pun tanya Kakak ada rosak apa Barang-barang apa yang kehilangan Dia kata Saya hamak sungguh-sungguh Sebelum ni saya tak ada apa Saya orang miskin Tapi lepas-lepas banjir ni Totor pun ada Kati pun ada Orang pergi habis Saya nak beli tak ada duit Pulak dah orang lain hilang dia dapat dia dapat nikmat pula di sebalik banjir orang lain hilang harta dia dapat harta dan semua yang berlaku ni ada sebab jadi kita hanya ambil sebab kerana kita tempat dunia ni duduk di dunia maka kita ambil sebab dengan yang berlaku hakikatnya sebenar Allah telah aturkan yang terbaik untuk umat nabi sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan tu yang kita boleh bincang pada malam ni mudah-mudahan ada manfaat InsyaAllah nanti kita akan sambung uh, Keterangan daripada hadis yang kita baca pada malam ni Hadis yang ke-10 Berkaitan dengan syariat tayammum Bagaimana tayammum disyariatkan oleh Allah Ini kisah dia Di mana tayammum ni? Rupanya nu no, Aisyah pernah hilang rantai Sampai sahabat dan Nabi terpaksa tayammum Turun ayat tayammum pagi subuh tu Sebab tu disyariatkan tayammum sampai sekarang Jadi itu salah satu sebab yang uh, kita dapat pada malam ni berkaitan dengan pensyariatan tayammum insya-Allah nanti kita akan sambung sedikit keterangan berkaitan tayammum mudah-mudahan ada barakah ada kebaikan dan ada uh, umur yang panjang rezeki yang lebih untuk kita bertemu pada masa akan datang insya-Allah wallahul mudah-mudahan Allah berkati berikan kebaikan kepada kita semua dipanjangkan umur diberikan uh, ilmu yang bermanfaat diberikan kekuatan untuk kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari dan semoga kita diberikan ikhlas di dalam mengerjakan amal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala aku <tip> qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahir allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una ورزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته